नहीं साढ़े चल रहे हम भी खुशहाल है गाड़ी
यहाँ से तू भूख मत तू उधार देकर रोटी Không đi cái đi xuống ra đây được. Đi cái đấy sao mà em không đó. Dia ni tak boleh dah. Dia nak jalan. Kalau dah suka dah. Dia tak dia ramai dia jalan satu dia jalan. Tak ada. Kalau dia kerja dia betul. Oh, dia
Hah? Oke.